Terujanya, inilah dia pelancaran istimewa di CJ Wow Shop. Roichen Microwave Cooker Set yang harus anda miliki. Wow. Roichen ini adalah jenama Korea dipercayai sejak 42 tahun lalu. Boy, hebat benar tu. Ini dia package eksklusif di CJ Wow Shop. Anda akan mendapatkan semua komponen ini termasuk 5 barangan percuma yang akan berikan untuk anda dalam siaran CJ Wow Shop ini. Wow, banyaknya eksklusif di CJ Wow Shop dengan harga istimewa kami tawarkan kepada anda RM149 sahaja. Jadi hubungi sekarang 1800 180808. Hai, Assalamualaikum. Apa khabar semuanya? Anda sedang menonton kami di CJ Wow Shop. Hidup mesti ada. Wow, nama saya Zaim. Dan saya Mimi Haris. Semestinya hidup Zaim sekarang ini dia cakap tak wow. Alamak, tak wow. Yelah, kadang-kadang saya nak masak dekat rumah. Ya. Kalau masak tu kadang-kadang berkecah-kecah, minyak merata-rata, gula, garam tumpah-tumpah. Lepas tu masak pula tu, satu rumah bau kari. Itulah saya fikirkan. Kadang-kadang saya cuba nak masak dalam microwave, pecah kaca saya, kadang-kadang tu plastik berderai belah dua. Pening kepala kalau saya masak menggunakan ketuhar gelombang mikro saya tu. Okey, tapi jangan risau Zaim, kerana hari ini kami akan menyelesaikan segala masalah anda kerana kami akan pegankan produk ini iaitu Roichen Multi Cooker. Betul. Yang paling istimewa, jenama ini merupakan jenama telah pun dipercayai sejak 42 tahun yang lalu. Betul. Memang betul-betul menjadi pilihan hati penggemar suri rumah tangga. Okey, apa yang anda akan dapat dalam package ini adalah dengan harga RM149, anda akan dapat multi cooker berkapasiti 2400 ml. Anda boleh grill, boleh panggang, boleh kukus dan sebagainya. Anda juga akan mendapat periuk nasi tahu. Wow. Berkapasiti 2900 ml dan juga satu lagi, ini best. Dapat juga pembuat telur rebus ataupun poached egg itu anda boleh dapat kesemuanya. Tapi tak cukup lagi lah Mimi perempuan sekalian. Kami tambah lagi barangan percuma. Betul. Menarik sangat. Ini dia. Inilah dia bekas makanan ketuhar mikro 540 ml berserta dengan ada lagi bekas dia 350 ml. Ni dua lagi kita tambah. Lepas tu percuma lagi, tak cukup dengan itu. Sendok nasi dan juga cawan penyukat. Semua ini kami akan berikan kepada anda secara percuma. Banyak tu. Betul. Jadi kenapa nak cerita apa ni? Saya nak cerita ni seperti yang anda macam saya bagi tahu tadilah. Jenama Korea. Roichen ini jenama Korea yang dipercayai sejak 42 tahun lalu. Betul tu. Kalau selama ini anda nak masak menggunakan ketuhar gelombang mikro ataupun microwave, kadang-kadang tu fikir, kena fikir juga bahan-bahan atau barangan sesuai. Betul. Kalau guna salah plastik, kadang-kadang tu kita panaskan makanan dalam ketuhar gelombang mikro ataupun microwave menggunakan plastik. Plastik itu mengandungi BPA racun. Nanti anak-anak kita makan makanan tidak berkhasiat. Kadang-kadang tu kalau kita makan panaskan guna kaca, pecah pula. Sebab tu kami nak tampilkan produk yang boleh anda memasak menggunakan ketuhar gelombang mikro. Dan yang semestinya hari ini kami tidak berdua sahaja kerana kami ditemani oleh Chef Danny. Wajah persis aktor Korea. Yang boleh menolong kita untuk menunjukkan cara nak menggunakan produk Roichen Microwave Cooker Set ini. Okey, Chef. Menu pertama yang kita boleh masak menggunakan produk ini apakah dia? Ini kita bawa punya, kita pakai grill punya kau. Tapi ini kita... Ini macam ada 2 tingkat kan? Dia ada 2 tingkat. Okey. Ini pakai grill punya. Tingkat pertama untuk kita grill. Okey. Kita letak salmon. Wah, boleh masak salmon. Tapi kita letak minyak sikit saja, tak banyak. Sikit minyak untuk kesihatan lah. Sayur sikit campur-campur. Lepas tu, tingkat kedua. Kita letak sayur-sayur awak suka letak apa? Ada macam-macam sayur. Saya suka semua sayur makanan sihat. Ini bahagian pengukus tahu. Saya nak tunjuk kepada anda semua. Nampak tu lubang-lubang ini untuk kukus kalau anda punya sayur-sayuran lah. Dan maksudnya ini anda boleh masak dalam ketuhar gelombang mikro sekaligus serentak. Tutupkan saja. Saya suka sebab apa? Bekas ni begitu rekaannya sangat bersedia pengguna. Di mana dia dibuat daripada material PP dan juga bebas BPA. Tempat pegang pun cantik, pegang angkat saja memang senang sekali. Ergonomik rekaannya. Saya suka. Warna dia pun menarik. Warna dia memang menawan sekali. Jom kita masak macam mana tu? Kalau anda ada microwave ataupun ketuhar gelombang mikro, masukkan ke dalam ini, Chef. Kita masak ni 4 minit saja. 4 minit saja? 4 minit saja. Dua-dua tu boleh masak?
tunggu 4 minit saja. Okey, ni dalam ni dah ada dah yang kita dah masak. 4 minit dah. Tunjuk sikit chef kat kamera. Ui, baunya sangat segar. Okey, cuba chef letak tengok macam mana. Okey. Panas ke? Panas. Min boleh cuba. Maksudnya dia masak dengan senang dan segar lah. Okey, apa kata chef buka dulu tengok macam mana hasil dalam dia. Wow, nampak tu Zaid. Berasak-rasak. Yang saya suka sebab apa? Ia masak dalam microwave ni ataupun ketua gelombang mikro ni. Sebab apa? Semua nutrisi ataupun khasiat vitaminnya masih lagi terjaga. Tak keluar-keluar. Sebab tu dia terkepung dalam tu. Betul. Cuba kita tengok bahagian salmon tu. Wow. Okey, yang paling satu satu saya suka sebab pengukus tu air sayuran tu jatuh masuk ke bahagian ikan ni memang menjadikan ikan kita masak dengan sempurna. Maksudnya kita makan salmon dah ada vitamin tapi tambah lagi vitamin dan khasiat. Okey chef, saya tengok ni saja tak boleh. Kami dua orang ni terliur nak makan. Boleh. Potongkan sikit tak? Boleh. Baik saya rasa dululah Mimi. Alamak, saya dah ambil pinggan dululah Zaid. Potong sikit dekat kami. Kami nak rasa sikit. Tengok nampak tu teksturnya lembut. Masak dengan sempurna. Yang paling penting bekas ni bebas BPA. Memang betul-betul berkhasiat. Okey, Mimi rasa dulu. Dia kata bagi Mimi dulu, okey? Tak saya okey bagi saya pula lah saya rasa. Okey, terima kasih chef. Terima kasih chef. Bau dia memang sangat segar dan sedap. Dia bebas BPA jadi anda makan memang makan yang berkhasiat. Bismillahirrahmanirrahim. Chef memang pandai masak. Buat pilihan bijak sebab menggunakan bekas Roichen ni. Wow. Saya dapat rasakan segala orang kata apa sayur-sayur tu masuk dalam salmon. Ikan tu masih lagi kekal di situ. Betul. Dan dia tak merebak-rebak bau, tak berkecik minyak, memang bagus. Baju kita tak berbau kalau kita nak masak. Bagus untuk anda kalau anda yang baru berumah tangga nak cepat sibuk, masukkan saja masakan dalam microwave atau ketua gelombang mikro, masak dah mudah. Okey, menu kedua chef Denny silakan tunjuk. Menu kedua semua orang pun suka punya. Apa tu? Ini kari ayam. Kari ayam. Kari ayam selalu orang masak dekat periuk bekas kan? Betul. Tapi ni saya nak masak pakai ketua gelombang mikro saja. Boleh. Boleh juga. 15 minit saja. 15 minit saja. Maksudnya chef dah pun campak-campakkan macam santan, ubi, ayam semua dah masuk dalam ni Masukkan campur-campur, sebut kari semua dah dan dah campak-campak tu masukkan saja dalam ketua gelombang mikro ni agak-agak berapa lama tu? Okey. 15 minit saja. 15 minit sahaja. Jimat masa, jimat rumah. Sebab jaga pun tak payah jaga. Tak payah jaga. Tak payah jaga pun. Tak payah jaga. Kacau. Dah siap. Okey, cuba chef dia ni tunjukkan. Ini yang lepas 15 minit ya. Kita tengok hasil dia. Saya dah dapat bau. Bau je Mimi. Macam makan nasi kenduri. Zain sabar. Wah, nampak tu. Siapa sangka dengan menggunakan bekas biasa ni boleh masuk dalam ketua gelombang mikro. Dan yang paling penting saya dapat lihat. Nampak tu, dia sebenarnya tebal, besar. Boleh masak untuk berapa orang? Berapa orang makan ni? 4 orang pun boleh. Okey, saya buka chef. Okey, jom kita buka. Wow. Ini bukan bawa teruja, memang betul-betul teruja sebab baunya enak sekali. Boleh saya kacau Boleh. Yang paling saya suka ni sebab apa tahu? Sebab bila kita masak dalam bekas ini, air ayam tu terhasil sendiri dan menjadikan kari tu rasa lagi sedap. Sebab apa tahu? Sebab nutrisi ayam tu bercampur dengan kari memang sedap. Memang sedap. Kalau ada pinggan sekarang sedang makan dah rasa puas dah. Maksudnya bekas Roichen ini sebenarnya anda boleh masak sehingga tahap kepanasan 100 darjah Celsius. Memang tahan panas. Memang cukup. Jangan diguna bekas plastik ubah lagi dah. Kan berderai lagi kan. Okey, seterusnya chef mari tunjukkan lagi apa yang kita nak masak pada anda. Mari. Kalau ada kari ayam. Ini seronok. Kalau makan kari ayam mesti ada nasi. Nasi pun boleh. Sebab kami dalam harga RM149 ini kami juga beri kepada anda ini periuk nasi yang sangat comel. Berkapasiti 2,900 ml. Bermaksud 2,900 tu banyak sebenarnya. Boleh makan berapa orang ni chef? Ini boleh makan 4 orang pun boleh. 4 orang, 5 orang, satu keluarga lah. Satu keluarga pun boleh lah. So boleh angkat ni, letak air pun boleh cuci. Okey, masukkan air, letak ini. Tutup sahaja. Ya. Tutup. Dan buka ketua gelombang mikro kita. Ya. Kita masukkan. Mudah sahaja. Okey, sekarang kita tunjukkan hasil
yang dah pun kita masak. Chef, tunjukkan sikit kepada kamera kita, kepada penonton Wow Shop kita. Okey, satu tips lah kan. Ya. Lepas kita masak nasi tu, kita biarkan sahaja beberapa minit di dalam ketuhar. Bukan minit lah, dalam 1 minit sahaja. Untuk orang kata apa, nutrisi nasi tu, apa kekal nasi lembab kekal lembab di situ, baru okey, buka. Chef, jom kita buka kita saja. buka. Kita buka. Wow. Juk. Nampak tu? Wow. Cantik, gebu sangat. Ya, betul masakan nasi ni. Apa kata Chef Kacau pula? Tunjuk sikit dekat kamera. Wow. Maksudnya nasi anda akan masak dengan sempurna. Tak ada kerak-kerak lagi dah. Tak ada kerak-kerak lagi dah. Semuanya tepi-tepi semua tak akan kering-kering. Sebab apa? Ia lembab. Bila masak dalam ketupat mikro ni, lembapan masakan tu akan terjaga dengan sempurna. Jadi sekarang ni kalau anda nak masak, tidak semestinya anda menggunakan dapur gas. Betul. Yang ada api, renyah. Renyah. Guna juga ni saja. Microwave dan juga makanan ini. Dan lagi satu, kalau kita macam nak pergi kerja ke, sibuk nak pergi kerja, nak siapkan masakan anak, tak ada masa kan. Ini pagi-pagi bangun terus buat, anda boleh siapkan perkakas anak pergi sekolah, terus siap makanan, boleh bawa bekal pergi sekolah. Tapi selalunya sarapan pagi kita sinonim dengan telur. Tapi sekarang kita juga bagi kepada anda pembuat telur rebus ataupun poached egg yang kita selalu makan dekat hotel-hotel tu. Kalau makan kat hotel kan mahal. Ini boleh buat sendiri. Chef, ajar ke Chef? Inilah dia bekasnya. Tunjuk sikit kepada kamera, Chef. Letak air sikit saja, letak sampai sini saja. Dia ada sukatan untuk letakkan air. Lepas tu kita boleh letak telur. Ambil telur satu. Terus masuk macam tu. Tuangkan saja telur. Okey. Satu lagi. Masukkan senang. Yang paling penting anda kena letak bahagian tempat pegang ni dalam lah, sebab kita tutup nanti kan. Betul tu. Jadi kalau letak tepi tu tak tertutup. Tutup dulu Chef. Tutup saja. Tutup betul-betul dan masukkan ke dalam ketuhar gelombang mikro atau microwave anda selama 2 minit saja. 2 minit sahaja. Saya sukalah Chef dia ni sebab semua dah buat untuk kita siap-siap. Kita makan je. Kita makan je. Okey, saya buka Chef. Saya tak sabar nak makan poached egg itulah saya nak tengok tu hasil dia macam mana. Wow, cantiknya tekstur dia. Gebas. Cuba. Mina cuba tak? Angkat dulu. Nampak tu, anda boleh lihat. Selama ni saya buat sendiri berderai, berterabur telurnya. Betul. Tak nampak cakap hotel. Tak nampak. Ini anda boleh hidangkan kepada suami, kepada anak-anak nak pergi sekolah. Nampak tu. Nampak tu. Nampak begitu eksklusif makanan anda kat situ. Patutlah orang Korea punya masakan telur ni cantik dan sempurna sebab mereka menggunakan pembuat telur rebus di sini. Memang hebat sekali. Mimi tak nak rasa ke? Tak apa, lagi kita rasa lah. Okey, buat anda semua yang mungkin nak tahu harganya, kami nak kongsikan sekali lagi. Mari Chef. Mari. Kami nak kongsikan sekali lagi kepada anda dengan harga cuma RM149 saja. Anda akan mendapat apa? Ini dia, anda akan dapat macam-macam. Anda akan mendapat macam-macam. Anda akan dapat multi cooker dengan 2400 ml. Anda akan dapat pembuat telur. Anda juga akan dapat periuk nasi. Semua ini harganya cuma RM149 saja. Dan kami juga nak bagi anda percuma, bukan sikit, banyak percuma dengan beberapa bekas serbaguna yang juga kedap udara. Ada 500 ml, 400 ml, 350 ml dan juga ada senduk nasi dan juga cawan penyukat. Percuma kami berikan kepada anda. Sekali lagi saya ulang, harganya hanyalah RM149 sahaja. Wow. Memang cukup hebat. Jadi tunggu apa lagi? Telefon kami segera di talian 1-800-1808-08. Sekarang tahu, kita sambung masak lagi. Ini dia pelancaran istimewa di CJ Wow Shop. Roichen Microwave Cooker Set untuk anda miliki bersama kami. Wow. Roichen adalah jenama Korea dipercayai sejak 42 tahun lalu. Hebat sangat tu. Memasaklah dengan pelbagai jenis makanan dalam satu masa. Anda boleh grill, anda boleh kukus, anda boleh rebus. Semua ini anda boleh buat jimat ruang dan juga jimat masa anda. Wow, ia juga selamat digunakan untuk ketuhar gelombang mikro sahaja. Kerana ia adalah daripada material PP bebas BPA. Ia juga mudah dicuci serta bentuknya yang cukup menarik. Memang hebat sekali. Ini dia package eksklusif di CJ Wow Shop. Anda akan mendapat multi cooker, periuk nasi, pembuat telur rebus dan percuma 5 barang. Amboi, hebat sangat tu. Eksklusif di CJ Wow Shop sahaja dengan harga istimewa RM149. Saya ulang, RM149. Telefon kami sekarang 1-800-1808-0808.
Wow, kalau anda guna ni di rumah anda, saya pasti jiran tetangga cemburu. Sebab apa? Anda masak sedap-sedap tapi tak ada keluar bau, tak renyah dapur, tak kotor dapur. Sebab apa? Roichen microwave ini, cooker set ini memang betul-betul berkualiti tinggi. Sebab ia boleh, anda boleh grill, anda boleh kukus, anda boleh buat macam-macam lauk pun tanpa menggunakan api dan sebagainya. Masuk dalam microwave ataupun ketua gelombang mikro saja. Betul, ia jimat masa, ia jimat ruang anda nak simpan, dan juga kalau anda dapat lihat warna yang cukup menarik eksklusif di CJ Wow Shop, kami tawarkan kepada anda dengan harga yang cukup wow RM149. Untuk kesemua ini anda boleh masak nasi, anda boleh buat poached egg ataupun telur rebus. Nampak makanan anda tu begitu eksklusif ala-ala macam kat restoran mahal. Ya, maksudnya selain pada anda masak menggunakan dapur gas ke, api ke dan sebagainya, tak nak kotor-kotor lagi, anda sebenarnya renyah abang kata orang Kedah. Anda sebenarnya boleh masak menggunakan microwave ataupun ketua gelombang mikro ini kalau anda menggunakan bahan yang betul, barangan yang betul. Ini barangan produk ini, Roichen ini memang begitu berkualiti, boleh menahan kekuatan masakan microwave itu sehingga 100 darjah Celsius. Bayangkan, ia bebas BPA. Masakan anda akan menjadi lebih sihat dan juga semua bahagian nutrisi masakan tak akan terkeluar terbang-terbang tidak. Semua akan berada dalam satu bekas yang sama. Maksud saya untuk kan sebenarnya kita boleh masak segala jenis makanan dalam satu masa sebab dia ada bertingkat-tingkat. Jadi memang betul-betul jimat masa, jimat waktu dan juga jimat tenaga anda tak nak bersih-bersih ke rumah lagi dah. Betul. Selama ni kalau anda nak menggunakan ketua gelombang mikro, kalau anda guna bekas plastik biasa, ingat plastik biasa murah-murah tu ada kandungan BPA. Betul. Boleh mengakibatkan keluarga anda keracunan makanan. Tapi bekas ini bebas BPA. Selamat digunakan seisi keluarga. Nah, panggil jiran-jiran sebelah tengah buka TV siang. Beli bersama kami. Lepas tu pula kalau anda gunakan periuk ataupun pinggan yang bebas BPA dan juga microwave set ni, anda boleh fikir mahal harganya. Tapi kita bagi ke semua ini dengan harga yang cukup wow RM149 sahaja kakak-kakak, makcik-makcik. Jadi tunggu apa lagi, dapatkannya sekarang di CJ Wow Shop. Hubungi kami di 1800-180808. Kalau talian sibuk macam mana, Zai? Tak payah risau lagi. Pergi je buka komputer sekarang ke website kami di www.cjwowshop.com.my sekarang. Atau kami tunggu panggilan anda. Macam kami katakanlah tadi kan, anda boleh masak macam-macam masakan kalau anda menggunakan Roichen microwave cooker set ini. Sebab apa? Ini dia. Jenama ini telah pun dipercayai sejak 42 tahun yang lalu. Bermaksud memang ramai sangat masyarakat Korea. Kini mungkin boleh menjadi pilihan masyarakat orang Malaysia pula. Sebab betul. apa? Siapa sangka kita boleh masak menggunakan microwave? Betul tak? Betul. Betul. Apa yang kita ada, apa yang kita akan dapat. Makanan ni kita boleh masak daripada salmon, kita boleh masak. Sambal udang petai pun boleh. Kalau anda nak masak ubi pun boleh. Kari ayam pasta. Macam-macam lagi lah sebenarnya. Kek pun boleh. Kek pun boleh. Macam-macam boleh masak sebenarnya. Yang paling penting sekarang ni kalau anda nak masak macam-macam, boleh sangat tu. Salmon boleh. Sebab apa? Kalau anda masak ini, saya suka nutrisinya masih kekal di situ. Sebab apa? Semua wap-wap itu akan kekal berada dalam bekas yang berkualiti tinggi ini dan akan menambahkan lagi rasa yang enak. Tetapi juga tidak akan mendatangkan keracunan. Sebab apa? Bekas ni memang bebas BPA. Betul. Chef pun mahal pakai kan? Betul. Dan yang semestinya kalau anda beli daripada kami, anda akan mendapat kesemua barangan ini ya. Banyak tau. Banyak, memang banyak. Bukan satu, bukan dua, bukan tiga. Anda akan dapat kesemua ini dan barangan percuma kami berikan kepada anda. Kalau anda dapat lihat tu, kita ada multi cooker, kita ada periuk nasi, pembuat telur. Lepas tu kita dapat pula bekas seberguna percuma, senduk nasi dan juga cawan penyukat. Semua ini memang kami berikan kepada anda. Ingat, harga kami tawarkan memang luar biasa sekali. Memang luar biasa. Promosi istimewa hanya di CJ Wow Shop kami berikan kepada
kepada anda RM149 sahaja, okey? Jadi, hubungi kami sekarang di talian 1800 180808 ataupun layari sahaja cjwowshop.com.my. Senang saja, cepat-cepat tu, jangan buang masa, dapatkan segera untuk keluarga anda dan diri anda sendiri. Ini dia pelancaran istimewa di CJ Wow Shop Roichen Microwave Cooker Set yang harus anda miliki. Package eksklusif di CJ Wow Shop anda akan menerima kesemua ini: multi cooker, periuk nasi, pembuat telur rebus. Percuma lagi kami berikan kepada anda bekas seberguna penyeduk nasi. Macam-macam. Dan sangat eksklusif tahu perempuan sekalian, eksklusif di CJ Wow Shop saja, harga cukup istimewa RM149 saja. Telefon kami segera di talian 1800 180808. Nampak tak ini? Anda akan dapat macam-macam. Anda boleh grill, anda boleh macam-macam anda buat dengan menggunakan semua kena berikan kepada anda. Periuk nasi pun ada tahu. Yang betul. paling penting anda jangan buang masa. Semua ini boleh mengwowkan lagi dapur anda. Telefon kami sekarang tahu. Di talian 1800 180808. Kalau talian sesak, pergi je cjwowshop.com.my. Okey, sekian sahaja daripada kami. Jumpa lagi di siaran yang lain. Selamat membeli. Saya Zaim. Dan saya Mimi, harus Jumpa hidup lagi. mesti wow. Wow, bye-bye.